voting kan. So itulah. Siapa yang vote paling banyak dapat menang tiket makan bersama Syahir. Dapat kita jual Syahir je. Siapa yang vote paling banyak dapat dapat tiket keluar makan dengan Syahir. Habislah Syahir. You busy. Memang busy betul. Hopefully this week tak ada technical issue. Memang pihak apa ni, produksi TV3 dah jelaskan yang dia akan panggil pihak Sennheiser microphone tu punya apa, diorang punya company ni orang lah, untuk tengok apa technical issue yang berkaitan dengan frequency tu. Apakah masalah dia? Actually, jangan ni sangat sebab benda tu baru. And you know, dia nak upgrade tau sebenarnya. Mic tu dah upgrade. Mic tu mic baru. Mic tu mic baru tau. So, masa kita orang nyanyi, masa rasa semua okay. Sebenarnya, tiba-tiba punya in-house mic tu dah bagus lah. Dia bukan mic cengkai pun. Tapi saya nak hadiah keluar makan dengan PA Kak Syah. Boleh jugalah. Boleh. Kita boleh usahakan. Hai Fika. Nanti suka ambil Kak Syah macam ni. Nampak simple dan tenang. Oh. Entah Syah main make up je ni. Sennheiser. Syahir. Orang kau ni. Saya main order hari Jumaat nak pasta. Wow. Hidupnya hari tu dia dah kalah. Hah? Tu dia dah kalah dengan ubat. Ya tu. Tapi aku tetap masakkan dia tau. Oh, you pasta? Tak? Ha. Bila aku masakkan dia? Oh, siapa apa eh? Bila? Aku rasa hari Sabtu kau aku masakkan dia. I think it's the colour. Warna-warna pink ni memang warna muka Syah. Tapi ni serius. Jom Kak Ina, jom makan pasta. Jom. Macam nak buat makeup bawah mata macam tu? Entahlah, guna colour. Colour pink. Lepas tu tarik je macam eyeliner. Siapa ke hujung? Lepas tu depan dia kita letak shimmer-shimmer. Itu je. Tapi memang boleh dengar daripada luar lagu Afghan. Kau tempatku meminta, kau beriku bahagia. Tips on how to stay strong untuk orang lain, because I have to stay strong for my mom. I honestly don't know how.
honestly, I don't know how to tell you sebab when it comes to being strong, benda tu memang kita boleh senang cakap kita nak jadi kuat untuk orang lain. Tapi orang yang nak kena kuat tu kena memilih untuk kuat. Sebab penat tau kita nak jadi kuat untuk orang ni. Kalau orang yang yang sedang menghadapi tu belum pilih untuk jadi kuat, kita kena just bagi support je lah dekat dia supaya dia dapat kekuatan tu. Itulah. Tapi end of the day, benda tu kena datang daripada diri kita sendiri tu. Kajen, kau okey kan bah? Kajen, jangan kau down-down lah. Saya okey sejak. Don't worry. Macam cantik, pakai langsir pun cantik. Tak baik. Haa, korang beli je kat Muaz tu pun tak apa. Banyaklah sekarang. Tudung kan? Tak semestinya kan beli mahal-mahal. Shopee pun. Shopee pun banyak. Ada je Syah beli apa yang ada chiffon apa benda tah. Beli 10 colour. Kalau kat kedai mungkin paling murah RM50-60. Kan? Langit macam nak runtuh, betul. I always go to Berjaya Times Square. Pernah dengar lagu Afghan? Ya, yeah, betul. Muas tempat I dah tutup. Aduh. Muas sekarang kat TikTok pun ada. TikTok ada. Dekat Shopee ada. Syah buat bisnes tudung. Kadang-kadang rugi. ada cone lah ni. Careful. Cone ke apa tu? Tak nampak. Ada sebenarnya korang kena beli tudung kan. Tudung tu korang kena tahu styling apa yang sesuai dengan korangnya muka. Lepas tu anak tudung tu biarlah matching-matching. Lepas tu apa lagi? Lepas tu kan kita kan ada colour yang sesuai dengan skin tone kita kan. Korang kena cari benda tu. Cuba Syah masa umur 11 tahun dekat stadium India Mulia pakai kebaya hijau. Itu betul tu. Wow, lama betul. Syah tengah tak ada masa nak buat side income apa-apa. Tapi Ubay tengah usaha kain. He has one brand called About Us. Sekarang ada dekat Instagram. So itulah dia. Brand About Us tu actually about you tu by S to Shah. InsyaAllah I will try my very best to boost my confidence and stay strong. Pengen purple for Shah. Itulah Shah pun rasa macam tu. Hujan sangat lebat guys. Tolong drive carefully. Memang lebat. Lebat gila. Lebat gila hujan ni. Aura Ubay. Saya nak tanya dia tengah nyanyi ke? Ya, I ni yang drive. Dekat jalan mana? Jalan tu saya lama. Kalau korang, saya kena end live ni sebab bising sangat. Nanti apa-apa saya live lagi, okay? Korang semua take care and have a nice day.